Ulul albab ni dia mengerjakan solat, sunat ke solat fardu ke, tentu pengalaman melihat alam malakut dengan pandangan mata hati, pandangan roh itu, ketika solat dia akan terimbau balik, rewind balik. Inilah yang dikatakan as-salatu rajul mu'min ruhiyan. Solat itu adalah mi'raj roh orang mukmin. Kalau macam itu tuan-tuan, bukan semua orang yang solat itu dapat melakukan mi'raj rohnya. Tidak. Tentunya antara umat Nabi Muhammad yang mampu mi'raj ketika dalam solat ialah golongan ulul albab. Solat itu adalah mi'raj roh orang mukmin, bukan tubuhnya. Perkara lain yang perlu kita ketahui ialah ungkapan kata ini setengah orang kata hadis Nabi, setengah orang kata, makna orang ini ulama, setengah ulama kata hadis Nabi. Tetapi ahli hadis, makna ulama hadis, menegaskan bahawa ungkapan ini bukanlah hadis Nabi kerana syarat-syarat perawi tidak mencukupi. Jadi hadis yang tidak sabit sebagai hadis. Tetapi maknanya betul, maksudnya itu betul, tidak menyalahi Quran, tidak menyalahi hadis, tidak menyalahi pandangan ulama. Betul. Bagaimanapun para ulama, kebanyakan para ulama mengajak kita supaya menganggap as-salatu mi'rajul mu'min ni adalah sebagai kata-kata ulama tasawuf. Siapa dia tak tahulah, kerana ungkapan ni begitu meluas di dalam banyak kitab. Kemudian untuk memahami seterusnya, kita boleh gunakan ayat Quran yang telah saya bacakan tadi. Ayat 190 surah Al-Imran. Inna fi khalqis samawati wal ardh wa ikhtilafil laili wan nahar laayatil liulil albab. Sesungguhnya di dalam kejadian-kejadian yang di langit, apa juga kejadian yang terletak di langit, kecil maupun besar. Begitu juga berbagai kejadian yang terletak di bumi. Dan ketiganya begitu juga di dalam peredaran masa, malam dan siang. Makna di dalam ini tuan-tuan ialah di dalam alam malakut. Di dalam alam malakut kejadian-kejadian di langit, dan di dalam alam malakut kejadian-kejadian di bumi, dan di dalam alam malakut peredaran masa malam dan siang. Alam malakut ialah lapisan alam nyata ni. Saya selalu dah terangkan di mana-mana. Alam nyata ni di dalam Quran disebut alam mulki. Dalamannya dinamakan alam malakut. Dalam suratul Mulk Allah berfirman, Tabarakalladzi biyadihil mulku, biyadihil mulku. Di dalam kekuasaan Allah seluruh alam nyata ini, alam mulki. Akhir surah Yasin, biyadihi malakut. Seluruh
alam malakut juga di dalam kekuasaan Allah. Jadi zahirnya, batinnya semua dalam kekuasaan Allah Subhanahu wa taala. Kita diberi dua pandangan. Pandangan mata untuk melihat alam mulki, alam nyata, alam zahir, alam syahadah. Pandangan yang kedua ialah pandangan roh kita atau pandangan mata hati kita. Pandangan mata hati ini disebut dalam Quran dengan istilah basirah. Basirah. Pandangan mata hati atau pandangan roh untuk memandang alam malakut. Pandangan mata sudah dimudahkan oleh Allah. Siapa saja diberi mata, matanya sihat, boleh melihat alam nyata. Mudah. Tetapi untuk menggunakan pandangan mata hati atau basirah atau pandangan roh, ini mestilah dapat keizinan Allah yang khusus. Sangat susah, tapi bukanlah mustahil. Hanya orang-orang tertentu saja yang Allah izinkan untuk memandang dengan pandangan basirah, pandangan mata hati atau pandangan roh. Di dalam Quran, segulungan umat Nabi Muhammad yang Allah gelarkan dengan gelaran ulul albab. Golongan ulul albab ini, tuan-tuan, adalah satu golongan yang istimewa. Karena mereka telah dikurniakan oleh Allah mampu menggunakan pandangan mata hati atau pandangan roh untuk melihat alam malakut. Inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil laili wan nahar la ayatil liulil albab. Sesungguhnya di dalam alam malakut kejadian-kejadian yang di langit, di alam malakut kejadian-kejadian di bumi, dan di alam malakut peredaran masa malam dan siang, terdapat berbagai tanda-tanda yang menunjukkan kewujudan Allah, keagungan dan kesempurnaan Allah sebagai Tuhan, yang dapat disaksikan, dilihat oleh pandangan mata hati atau pandangan roh ulul albab. Ini kerana kita bukan ulul albab, insya-Allah tidak boleh. Tetapi tuan-tuan, kita mesti tahu dengan tepat, ulul albab ini dikurniakan oleh Allah memandang alam malakut dengan pandangan hati, pandangan roh dalam hidup mereka sekali saja. Dalam hidup mereka apa dah? Sekali saja. Kerana memandang alam malakut dengan pandangan hati itu adalah karamah. Satu kemuliaan yang Allah kurniakan. Karamah seperti juga mukjizat. Allah mengurniakan Nabi Muhammad satu jenis mukjizat sekali, tidak berulang. Memang mukjizat, memang Nabi Muhammad dikurniakan Allah banyak jenis mukjizat. Tapi satu mukjizat itu sekali saja, tidak berulang. Contohnya, keluar air dari cerah-cerah jari Nabi. Sekali saja. Bacalah buku sejarah. Adakah berulang? Tidak. Begitulah ulul albab ni dikurniakan oleh Allah memandang alam malakut dengan pandangan mata hati atau basirah atau pandangan roh mereka sekali. Tidak berulang. Tetapi yang sekali itu kekal.
kekal. Jadi kekal inilah yang dinamakan tadzakur. Sebab itu dalam Quran disebut innama yatadzakkaru ulul albab. Contohnya tuan-tuan, ya. Seorang pergi haji daripada sini, tentunya tawaf berkali-kali Kaabah. Dia pergi sekali itu, bayangan rupa Kaabah itu kekal. Begitulah. Kenapa sekali? Pertama, kata ulama, sudah memadai. Kedua, supaya tidak menjadi masalah manusia. Kerana bila berkali-kali itu datangnya daripada syaitan. Kalau seseorang itu dapat melakukan sesuatu yang pelik berkali-kali sehingga perbuatan yang memelikkan itu orang ramai tahu kebolehan orang itu, ini sihir, ini bantuan syaitan. Kalau datangnya daripada Allah sekali. Masalah ni tuan-tuan sudah dijawab oleh ulama sejak dahulu. Syekh Abdul Qadir Jilani dan kitabnya Ghunyah pun ditanya orang, apakah perbezaan antara karamah dengan istidraj dengan sihir? Antara lain Syekh Abdul Qadir Jilani kata, kalau sihir itu berulang-ulang menjadi kebolehan dan sifat seseorang. Kalau karamah datang daripada Allah, bukan kebolehan orang. Biasanya sekali berlaku hanya bila dikehendaki oleh Allah. Kalau tak dikehendaki, tidak berlaku. Jadi kita berbalik semula tadi. Ulul albab seperti yang Allah sebutkan dalam ayat 190 surah Al-Imran, dikurniakan oleh Allah memandang dengan pandangan hati atau pandangan roh alam malakut. Dan ini tentunya pengalaman itu kekal. Coba kita bayangkannya. Ulul albab ini solat. Ulul albab ni dia mengerjakan solat, sunat ke solat fardu ke. Tentu pengalaman melihat alam malakut dengan pandangan mata hati, pandangan roh itu, ketika solat dia akan terimbau balik, rewind balik. Inilah yang dikatakan as-salatu mi'rajun mu'min ruhiyan. Solat itu adalah mi'raj roh orang mukmin. Jadi kalau macam itu tuan-tuan, bukan semua orang yang solat itu dapat melakukan mi'raj rohnya, tidak. Tentunya antara umat Nabi Muhammad yang mampu mi'raj ketika dalam solat ialah golongan ulul albab. Karena mereka pernah dikurniakan oleh Allah melihat alam malakut dengan pandangan mata hati atau pandangan roh. Jadi kerana itu tidak mustahil kalau mereka ini solat, pengalaman itu terimbau balik. Terimbau balik. Ya. Kalaulah mereka ni solat satu hari semalam sekian kali, 10 kali, 20 kali, InsyaAllah akan pengalaman itu akan terimbau balik, rewind balik. Inilah yang dimaksudkan as-salatu mi'rajul mu'min ruhiyan. Bukan jasad, tapi roh. Pandangan mata hati. Pandangan roh, pandangan mata hati ini sama tuan-tuan. Setengah ulama menggunakan basirah, setengah ulama menggunakan pandangan roh. Pandangan roh kita ni tajam, tapi oleh kerana pandangan roh ni terhijab,
hijab yang pertama, yang paling tebal, susah nak diangkat ialah tubuh badan kita, jasad kita. Roh kita ini terpenjara dalam jasmani kita. Jadi jasmani kita itu jadi hijab besar. Sehingga roh kita gelap, tak nampak apa pun. Bila kita mati, bila seorang manusia meninggal dunia, rohnya keluar bebas dari tubuh. Ketika itu pandangan roh tajam. Allah Ta'ala berfirman, Bismillahirrahmanirrahim. Fakashafna anka bita'aka fabasaruka al-yawma hadid. Fakashafna anka bita'aka. Kami Allah angkatkan, kasyafkan berbagai pelindung penutup hijab yang melindungi pandangan roh anda. Fabasarukal yauma hadid, maka pandangan kamu ketika itu tajam dan tembus. Ini cerita orang meninggal. Bila kita meninggal dunia, itulah berlakulah fakasyafna anka ghita'aka fabasarukal yauma hadid. Nampak alam akhirat nampak, alam dunia nampak. Macam tak ada apa juga hijab terangkat. Seperti Fir'aun ketika tenggelam timbul nak mati, Allah memang bukakan hijab pandangan rohnya. Dia nampaklah kebenaran yang disampaikan oleh Nabi Musa tentang surga, tentang neraka, tentang semua. Sebab itu dia minta Nabi Musa supaya diberi pertolongan, diselamatkan. Dia nak beriman. Tapi masa begitu tak diterima lagi oleh Allah, tak aci. Akhirnya Fir'aun mati tenggelam. Inilah yang digunakan oleh setengah ulama. Fir'aun itu beriman, tapi dia nak beriman tak diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dia mati. Dia tenggelam di Laut Merah. Jadi tuan-tuan, bila kita meninggal dunia, roh kita keluar, roh kita diletakkan oleh Allah di alam barzah. Ketika roh kita di alam barzah ni ulama memberi penjelasan, ialah satu alam di antara dunia dan alam akhirat. Roh berada di situ, tidak boleh pergi ke dunia, tidak boleh pergi ke akhirat. Tetapi oleh kerana pandangan roh itu sudah tidak ada hijab, maka pandangan roh nampak dunia, nampak akhirat. Di sinilah timbul satu masalah. Ada setengah kitab yang ditulis oleh ulama, ulama yang berwibawa, ulama yang besar. Dalam setengah kitab yang ditulis oleh setengah ulama, ada fakta yang menyebutkan kadang-kadang ibu bapa yang telah mati balik ke rumah, tengok macam mana keadaan anak cucu. Lalu ini jadi masalah. Betul ke roh orang mati boleh balik ke rumah? Kata-kata ulama ni tak salah, fahaman kita yang salah. Maksud ulama, roh si mati balik ke rumah itu, roh ketika di alam malakut itu, dia tengok rumah dia.
kan tajam, tembus, nampak. Jadi bukan roh yang balik, pandangannya dilemparkan ke rumah, nampaklah anak istri. Itu. Jadi apa yang ditulis ulama itu tak salah, cuma kita tak faham. Jadi kepahaman kita tu yang salah. Tapi tak apalah, ada ulama lain yang boleh memberi pencerahan. Jadi jangan salah faham. Tapi memang betul juga berlaku dalam masyarakat Melayu, masyarakat mana-mana di dunia ni. Orang dah mati, anak cucunya di rumah betul-betul dia kenal mak dia balik. Mak dia yang dah mati balik. Di Mesir pun dalam tahun 60-an, tuan-tuan, ketika saya belajar di Kuliah Islam, di Kuliah Islam tu memang ada langganan surat khabar Al-Ahram daripada Mesir, dilanggan supaya pelajar-pelajar boleh baca suara. Saya baca dalam ingatan saya dalam tahun 60. Ya. Ada orang pergi haji di kampung itu, memang orang alim pergi haji, tapi di rumah pun ada dia. Macam mana ni? Di rumah ada, dan yang pastinya keluarganya semua anak cucu orang kampung tahu dia pergi haji, tapi di rumah dia juga nampak. Adakah orang yang pergi haji itu balik? Ataupun peristiwa memang si ibu dah meninggal dunia, tapi anak cucu nampak si ibu ni balik. Memang betul, rupanya, pakaiannya, semua kenal. Ini macam mana, tuan-tuan? Ini ulama kata orang itu bersahabat dengan jin. Jin ini dia boleh menyerupai tuan dia, tapi bukan semua jin. Kalau jin ifrit, jin ifrit ni jin yang hebat ni. Dalam Quran disebut ni, di zaman Nabi Sulaiman AS, wa qala ifritu minal jinni. Kalau dalam budaya Melayu, saya tanya orang tua, jin yang hebat itu hantu raya. Mungkin dah ifrit itu sama dengan hantu raya hebat. Jadi sesiapa yang bersahabat dengan ifrit, kalau sekiranya orang itu meninggal dunia, ifrit itu dia boleh menyerupa tuan dia. Dan berlakunya iblis syaitan ni menyerupa manusia ni biasa, tuan-tuan, di zaman Rasulullah. Di zaman Rasulullah di Mekah, ketika masyarakat Quraisy kebingungan macam mana nak ambil tindakan yang boleh menyekat pengaruh Nabi Muhammad, mereka mengadakan musyawarah di Darun Nadwah. Ketika itu, tuan-tuan, iblis menyerupai manusia. Dia masuk memberi pikiran dalam musyawarah itu. Tuan-tuan boleh baca dalam kitab-kitab sirah, kitab sejarah. Jadi tidak mustahil berlakunya seorang yang meninggal dunia, dia didapati anak cucunya, dia balik ke rumah, datuknya ke ibunya ke bapaknya, sekiranya orang tersebut terlibat dengan persahabatan dengan jin ifrit. Jadi saya dah pergi jauh, Mi'raj tadi ya. Jadi begitulah ya, pandangan roh kita ni tajam. Jadi ketika ulul albab tadi dikurniakan oleh Allah memandang alam malakut,
itu berarti berbagai hijab diangkat oleh Allah. Walaupun mereka ini hidup, mereka dapat melihat alam malakut. Itulah yang disebut dalam ayat 190 tadi ya. Sesungguhnya di dalam alam malakut, kejadian di langit dan kejadian di bumi, dan dalam alam malakut peredaran masa malam dan siang, terdapat tanda-tanda kewujudan Allah, keagungan dan kesempurnaannya yang dapat dilihat oleh pandangan mata hati atau pandangan roh ulul albab. Tapi berlakunya sekali, cuma kekal. Jadi kalau ulul albab ni solat, memanglah pengalaman itu akan rewind balik, mudah. Sebab itulah bukan semua orang yang solat dapat pengalaman Mi'raj dengan rohnya. Yang pastinya golongan ulul albab insya-Allah. Bagaimana Rasulullah SAW? Rasulullah tentulah. Sebab Rasulullah bersabda, Allah Subhanahu Wa Taala jadikan hatiku suka kepada dunia ini tiga perkara. Ya, kata Rasulullah, perkara berkaitan dunia yang dia paling suka tiga perkara. Yang pertama apa? Dia suka pada isteri. Yang kedua, bau-bauan, minyak wangi. Ya. Yang kedua. Yang ketiga, qurratu aini fis shalah. Hadis ini sahih. Qurratu aini fis shalah. Sejuk mata hatiku di dalam solat. Dalam budaya Arab tuan-tuan, dulu dan sekarang, bila disebut qurratu ain tu, rasa apa? Rasa sangat sayang, sangat kasih, sangat ingat. Itulah qurratu ain. Kalau masyarakat Arab, ya, ibu-ibu Arab dapat anak kecil, itulah qurratu ain. Anak-anak kecil itu adalah qurratu ain bagi ibu-ibu. Ini memang satu ungkapan yang memang digunakan sejak dulu sampai sekarang. Bila Jibril berjumpa Nabi Yusuf ketika di penjara, kata Jibril, Wahai Yusuf, aku baru balik tengok bapakmu. Bapakmu sakit, buta dua-dua mata, kesian. Nabi Yusuf tanya, wahai Jibril, apakah kebaikan, apakah pahala yang ayahku dapat? Apa jawab Jibril? Ayahmu dapat pahala yang sangat besar, seperti pahala yang diterima oleh 100 ibu yang tiap-tiap ibu kematian anak kecil. Maknanya tuan-tuan, dalam masyarakat Arab, seorang ibu bila kematian anak kecil memang sangat tertekan, sangat duka cita, pahalanya sangat besar. Jadi kata Jibril, pahala yang didapati oleh ayah Nabi Allah Yusuf AS ialah seperti pahala yang diterima oleh 100 orang ibu yang masing-masing kematian anak kecil. Ini bahasa ungkapan yang digunakan oleh Jibril. Dia menunjukkan makna qurratu ain tadi. Jadi kata Nabi, perkara yang aku sangat suka di dunia ini yang ketiga ialah qurratu aini bis shalah. Maknanya ketika solat Rasulullah SAW Mi'raj terimbau semula pengalaman. Rewind balik pengalaman Rasulullah ketika Mi'raj itu tidak mustahil, itu mudah saja bagi Rasulullah.
Kalau kita nak tengok dalam Quran, bila disebut apa itu aqimus solat, yuqimunas solat, itu solat itu memang orang yang berjaya mendirikan solat, insya-Allah solat orang itu adalah dalam keadaan mi'raj, rohnya mi'raj. Cuba kita baca Bismillahirrahmanirrahim. Innamal mu'minuna alladhina idza dzukirallahu wajilat qulubuhum wa idza tuliyat 'alaihim ayatu zadatuhum imana wa 'ala rabbihim yatawakkalun alladhina yuqimunas shalah alladhina yuqimunas shalah wa mimma razaqnahum yunfiqun ulaika humul mu'minuna haqqan. Orang mukmin yang sampai kepada tingkat hakikat iman sebenar, mereka dapat mendirikan solat. Bila mereka berjaya mendirikan solat, yang diakui oleh Allah sendiri, tentulah ketika itu berlakulah mi'raj rohnya. Ke mana? Ke alam malakut. Sebab itu tuan-tuan, Ibn Athilah dalam kitabnya Ikam, dia menjelaskan hikmah solat yang khusyuk. Salah satu hikmah, salah satu ciri hikmah solat yang khusyuk ini, kata beliau, as-salatu istiftahun li babil ghuyub. As-salatu istiftahun li babil ghuyub. Solat itu adalah ibarat anak kunci untuk membuka pintu alam ghaib, itu alam malakut, alam bersih-bersih Allah. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, konsep solat itu mi'raj roh orang mukmin sebenarnya boleh dipahami melalui banyak pendekatan, bukan hanya apa yang saya terangkan, banyak pendekatan boleh dilihat. Kalau kita lihat apa itu, atau kita gunakan, ada satu ayat, tak salah saya ayat 3 surah Al-Hadid. Allah menjelaskan zatnya, zat Allah itu. Bismillahirrahmanirrahim. Wal awwalu wal akhiru wal zahiru wal batinu wa huwa ala kulli syai'in alim. Ini ayat 3 surah Al-Hadid. Ayat ini Allah menerangkan zat Allah itu. Wal awwalu, dialah Allah yang awal, makna tidak ada permulaan. Wal akhiru, dialah Allah yang akhir, makna tidak ada kesudahan. Ya. Wal zahiru, dialah Allah yang zahir. Wal batinu, dialah Allah yang batin. Yang zahir pun dia, yang batin pun dia, yang nyata pun dia, yang tak nyata tak boleh dikenal. Batin tu makna tak dikenal. Setengah ulama menerangkan yang zahir itu sifat-sifatnya. Karena sifat-sifat Allah, perbuatan Allah nyata pada segala yang nyata, boleh dilihat, boleh dirasa dengan panca indera. Ya. Jadi yang zahir itu sifatnya, yang batin zatnya. Karena zat Allah itu tak ada siapa yang belum kenal, hanya Allah sendiri. Dan Allah bagi amaran kepada kita, bila kita belajar mengenal Allah, kita tak boleh membahaskan tentang zat Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Wa yukhaddirukumullahu nafsah. Allah sentiasa memberi amaran keras kepada kamu, daripada kamu membahaskan tentang zatnya. Rasulullah pun beritahu kita, jangan kita bincang tentang zat Allah
tapi bincanglah sifat-sifatnya. Jadi sifat Allah itu zahir, nyata pada segala yang nyata. Katalah sifat ilmu, tuan-tuan. Ya. Kan segala kejadian ini kan menyatakan ya, fenomena bagi ilmu Allah, kodrat iradat Allah. Seluruh kejadian itu zahir, tapi zatnya batin, tak boleh dikenal. Jadi kalau gitu tuan-tuan, ketika kita solat, bila kita ingat zat Allah itu satu mi'raj lah. Kita dengar bang sebentar, nanti kita sambung sebentar, lepas tu kita tutup kuliah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Kita sambung sebentar tuan-tuan. Bila kita ingatkan nama Allah, kalimah alif lam lam ha itu zahir. Kalimah alif lam lam ha ini zahir, ibarat pintu untuk masuk ke alam batin, ya, untuk mengingat zatnya, menyembah zatnya. Jadi daripada Allah itu, kalimah Allah itu mungkin terbayang pada minda kita. Kemudian hati kita, tentu yang kita sembah ialah zat yang kita sebut dalam apa itu doa kita, inni wajjahtu wajhiya lilladzi fataras samawati wal ardh. Jadi daripada zahir kepada batin juga. Kita solat menghadap kiblat Kaabah, sama juga. Kaabah itu zahir, pergi kepada yang batin, yaitu Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Fal ya'budu rabb hadzal bait. Maka sembahlah Rabb, ya, Tuhan Kaabah ini, ya. Tuhan yang menentukan Kaabah. Jadi kita, Kaabah itu zahir, tapi bila kita tumpukan pandangan hati kita kepada Allah, zat Allah, itu batin, mi'raj juga. Cara yang mudah, mi'raj. Sebab itulah kalimah Allah itu dianggap pintu ke mana? Ke alam gaib. Tapi alam gaib Allah ni tuan-tuan bukan sama dengan alam gaib yang biasa kita fahami. Para ulama ada menyebutkannya, zat Allah ni, gaibnya zat Allah tu disebut apa? Ghaibul ghuyub. Ghaibul ghuyub. Nah, maknanya yang paling gaib, yang tergaib, yang tidak boleh dikenal oleh makhluk. Itu zat Allah. Sebab itulah Ibn Athaillah menyebutkan as-salatu istiftahun li babil ghuyub. Itu ghuyub tu Allah, zat Allah. Solat itu adalah anak kunci untuk membuka pintu, ya, alam ghaib Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi itu mi'raj lah, daripada alam nyata kepada alam ghuyub, ya, babul ghuyub. Ghuyub itu untuk Allah saja. Jadi sebagai cukuplah, ya, setakat ni pada malam ini. Yang penting antara lain ialah kalimah Allah tu, ya. Siapa yang selalu banyak menyebut Allah, Allah, insya-Allah dia mudahlah dapat hidayat. Allah akan bukakan apa itu pandangan mata hatinya untuk
melihat ya alam ghaib, rahsia-rahsia Allah Subhanahu wa taala. Ada satu pandangan ya, yang kalau kita terpengaruh boleh boleh menyebabkan kita salah ya. Ajaran ilmu hakikat ya. Kalau tuan-tuan tengok kat YouTube, ajaran ilmu hakikat macam betul tapi salah. Antara kesalahan tu macam mana? Ditulislah kalimah alif lam lam ha. Ini tulisan. Siapa sembah alif lam lam ha berarti dia sembah berhala. Jadi sebab itu jangan ditumpukan ingat pada Allah, ingat zatnya. Macam betul tapi salah. Oleh kerana zat Allah itu sangat rahsia, tak boleh dikenal, kita untuk mengingat zatnya itu ingat namanya. Sebab itulah namanya Allah itu dianggap pintu yang kita gunakan untuk masuk ke alam ghaib Allah, iaitu alam ghuyub tadi, rahsia zatnya, rahsia-rahsianya. Macam rahsia sifatnya pun bukan semua nyata. Katalah qadrat, nyata pada segala yang nyata. Tetapi kaunuhu qadiran, itu ghaib. Sifat ilmu Allah itu nyata. Ilmu Allah itu nyata pada nyata. Segala kejadian ini menyatakan fenomena bagi ilmunya. Tetapi kaunuhu qadir, kaunuhu aliman, itu tak nyata. Maknanya sifat ma'ani itu nyata pada akal itu. Tapi sifat maknawiyah tak nyata pada akal, hanya nyata di dalam pandangan hati, pandangan roh itu. Jadi kalau kita berpindah daripada sifat ma'ani kepada sifat maknawiyah pun, itu pun sudah dikira mi'raj. Jadi saya bagi setakat inilah malam ini. Wallahu alam. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabbihi ajma'in. Allahumma ighfir lana warhamna, Allahumma ighfir lana warhamna, Allahumma ighfir lana warhamna wa li abaina wa ummahatina wa li dhil huquqil wajibin alaina wa li jami'il muslimina muslimat wal mu'minina wal mu'minat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum. Taqabbal ya karim.